Selamat Hari Raya, maaf saya batin. Aku yang cakap. Bonjour à tous, je m'appelle Ashraf, je suis en dernière année de mes études ici en France à Paris. Hello, my name is Faris, I live in Paris, France. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama diberi Muhammad Hadi bin Anwar. Saya asal daripada Kedah, Malaysia. Bonsoir, je m'appelle Boukhali, j'habite dans le 92. Je m'appelle Emilia, je suis ingénieur travaillant à Belize. Azmil, Azmoula, kat sini. Saya tinggal di Perancis daripada tahun 2007. I've been here for 12 years now and I'm working in an international company in an energy sector. Saya pelajar tahun ketiga, tengah buat masters in mechanical engineering. Alors cette année, j'ai fait mon Ramadan en France. Faire le Ramadan ici n'est pas si évident que ça. L'expérience de faire fasting month en France est très intéressante parce qu'à ce moment, le daytime est plus long que It is very tough. We have to fast for almost 17 hours daily. Je trouve assez difficile parce qu'on s'élève le matin dès 4h jusqu'à 22h, donc ça fait à peu près 18h. Donc c'est long, beaucoup plus long qu'en Malaisie. Saya sekarang dah 3 tahun kat sini. Pada tahun pertama bila mana saya baru sampai, tersangatlah seksa. Sebab ialah bila kat Malaysia kita buat selalunya 12 jam berpuasa, tapi kat sini 17 jam. Mais cette année c'est beaucoup plus supportable parce que il fait pas aussi chaud que les années précédentes. The weather is very helpful compared to Malaysia when it's so hot and humid, so it's much easier. Untuk tahun ni, dia punya cuaca tu sangat-sangat membantu. Sejuk, lepas tu dia tak panas sangat sebab kita belum sama lagi kat sini. So okey lah, best lah. Tapi semuanya berjalan lancar sebab first day dah buat, second day buat, third day dan teruskan sampai habis. Cumanya sedih sikit sebab tak boleh berpuasa dengan keluarga apa semua. Dan lagi satu yang kurang, tak ada bazar Ramadan. Ada tapi dua kali je dalam masa sebulan. But better than nothing, right? Mais c'était une tellement belle expérience, il faut quand même vivre une fois dans la vie. Sana untuk keluarga, saya harap mereka semua berbahagia, pandu cermat, jiwa selamat. N'oublie pas de manger beaucoup de rendang et ketupat pour moi. Kalau makan rendang dengan ketupat tu, jangan lupa orang kat sini eh. I will eat baguette and camembert and I will imagine that it is rendang for me. Saya ingin mohon maaf seikhlas-ikhlasnya dari hujung kaki ke hujung rambut. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Maaf Zahir Batin dan Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir Batin. Selamat Hari Raya.